Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Alisa Ariana binti Arul Azmi dan saya ialah usahawan yang berjaya. Apa itu usahawan? Mengikut Encyclopedia American International Edition, usahawan bermaksud ahli perniagaan yang mengambil risiko menggabungkan faktor pengeluaran termasuk modal, buruh, bahan, dan menerima ganjaran melalui keuntungan daripada nilai pasaran barang. Dari segi pemakaian dan penampilan pula, seorang usahawan tidak mempunyai seragam atau uniform yang tertentu seperti polis, bomba, atau jururawat. Sebagai usahawan, penampilan adalah sangat penting. Penampilan yang cantik dan menarik sedikit sebanyak dapat memberi kesan dalam menjaga reputasi sesebuah perniagaan yang dijalankan. Sebagai contoh, jika seseorang usahawan tudung memakai tudung yang lusuh dan selekeh atau yang telah lapuk, pembeli akan hilang keyakinan terhadap produk yang dikeluarkan atau ditawarkan. Usahawan bukanlah sesuatu yang mudah. Pertama, usahawan mesti kreatif dan inovatif dalam membina satu bisnis yang berdaya saing dan boleh berkembang maju. Kedua, usahawan perlu bijak dan aktif dalam aktiviti pemasaran produk jualan mereka. Ketiga, usahawan perlu menyediakan peluang pekerjaan untuk masyarakat sekeliling. Seorang usahawan perlukan pekerja yang banyak dalam membantu mereka mempromosi dan memasarkan produk mereka. Usahawan perlu menjaga hati pelanggan yang sedia ada dengan menjaga kualiti keluaran produk mereka. Dan yang kelima, memastikan perniagaan yang dijalankan mendapat keuntungan yang tinggi dan mengelakkan kerugian. Sebenarnya semua orang boleh berniaga. Semua orang boleh menjadi ahli perniagaan maupun usahawan. Tetapi, pada zaman sekarang adalah lebih elok jika kita bersedia lebih awal dengan mempersiapkan diri kita dengan ilmu pengetahuan yang berkait rapat dengan perniagaan. Mata pelajaran yang penting sekiranya kawan-kawan ingin menceburi bidang ini, kena kuasai mata pelajaran teras. Itu wajib. Matematik dan perdagangan di peringkat sekolah menengah, ekonomi dan pengajian perniagaan di tingkat menengah. Pada peringkat pengajian tinggi pula, program ditawarkan dalam bidang perniagaan. Diploma pengajian perniagaan bertujuan untuk meningkatkan dan memperkayakan pengetahuan pelajar merentas pelbagai bidang perniagaan serta menyediakan pelajar untuk menghadapi cabaran kerjaya dalam perniagaan kontemporari. Peringkat ijazah pula, kos pengajian yang ditawarkan adalah seperti Sarjana Muda Perdagangan dan Sarjana Muda Pentadbiran Perniagaan. Ikon pilihan saya dalam bidang keusahawanan ini ialah Nelofa. Mesti semua kenal siapa Nelofa. Kerana bagi saya, beliau seorang usahawan yang berhati cekal dan tidak mudah berputus asa walaupun dilanda berbagai dugaan dan cemoohan orang lain. Pada hari ini, jika kita lihat, perniagaan beliau semakin berkembang. Ini menunjukkan beliau pandai mengambil peluang yang wujud dalam dunia perniagaan. Selain itu, beliau juga sangat menitik beratkan soal agama dalam kehidupan seharian. Pilihan kerjaya bagi seorang usahawan adalah satu pilihan yang tepat bagi saya. Kerana secara jujurnya, niat murni saya adalah untuk membantu orang yang memerlukan dari keuntungan yang diperolehi. Akhir kalam daripada saya, pusing gasing, tangan kidal, tali pendek putus sejengkal. Kalau untung bercampur modal, itu tanda berniaga tak kekal. Halus teratur, jambang cempaka, di tepi jejawi, molek kedidi. Takkan luntur semangat berniaga di jurang hati milik abadi. Sekian, terima kasih.